kita nak memenangi productivity ini. Kita nak memeluk kesejahteraan. Winning productivity maknanya kita nak menang kepada productivity. Kita nak embrace dan nak memeluk kepada kesejahteraan yang kita kata. Sebab kita kata kita nak wujudkan masyarakat pembucinya sejahtera. Apa maksud sejahtera tersebut? Fenomena memperkasakan amalan pertanian yang baik telah dimanifestasikan dengan tema baja cukup hasil melonjak dan menjadi agenda utama pembangunan pekebun kecil seluruh negara yang mana melibatkan segenap pemimpin tempatan. Tema baja cukup hasil melonjak ini terus diwar-warkan kepada masyarakat menerusi iklan di Klasik Nasional dan RTM1 sebagai satu wadah beliau serius dalam meningkatkan hasil pekebun kecil. Mari membaca pekebun kecil kita. Baja cukup hasil melonjak ni dia dah jadi lagu popular tahun ini. Tapi dia punya tujuan dan matlamat yang kita ini yang Dato' Wan tujuan Dato' Wan nak adakan lagu ni ialah supaya gerakan membaja tu dihayati dan diamalkan oleh semua masyarakat pengutil supaya baja tu sampai ke pokok. Dengan kalau kita buat promosi pameran ada, ikut amalan ada, kita buat convention GAP, kita buat ini. Tapi salah satu promosi yang betul-betul yang boleh sampai kat semua orang adalah melalui ini. Itu yang kita keluarkan lagu Baja Cukup Hasil Melonjak ini melalui aturan satu. Atas tanggungjawab dan keprihatinan, beliau menekankan falsafah kasihi pekebun, sayangi Risda. Bagi memastikan warga Risda bersama-sama menyelami penat lelah pekebun kecil, antaranya program Kasihi Pekebun, Convention GAP, Sarapan Pagi Bersama Pekebun dan Kasihi Wanita Pekebun Kecil. Terima kasih Dong Fladi. Terima kasih Dong Fladi dan Sultan Tung. Buat hari ini. Ni. Kalau ada pun saya terima lagi. Ni MP Terengganu ni. Mesra rakyat punya MP. Kalau kita lihat kepada kesan kepada pembuktian hasil daripada pelaksanaan GAP ini sangat bererti kerana objektif kita yang Datuk Tuan Farah war-warkan pelaksanaan GAP itu tidak lain tidak bukan ialah untuk membina satu jati diri pekebun kecil yang memiliki pengetahuan dan juga kemahiran tinggi khususnya di bidang pengurusan kebun mereka. Yang mana apa ni Datuk Tuan Farah melihat GAP ini perlu dihebohkan kepada seluruh masyarakat pekebun kecil untuk memastikan mereka memperoleh pendapatan terbaik. Beg baja juga telah dikecilkan saiznya kepada 10 kg bagi memudahkan pekebun kecil membaja. Idea ini dicetuskan beliau apabila mengambil kira faktor umur pekebun yang uzur. Bagi menghargai warga Risda dalam perkhidmatan, konsep sayangi Risda itu jelas ditonjolkan apabila beliau mendekatkan diri dengan warga Risda melalui program Sarapan Pagi, mengadakan majlis sayangi Risda, kasihi pesara, mengiktiraf warga kerja melalui APC, memberi peluang kenaikan pangkat, menghantar pegawai berkursus di luar negara dan beberapa insentif lain bagi menghargai warga kerja Risda. GAP telah melaksanakan satu tugas yang mungkin sebelum ini belum pernah dibuatlah. Jadi beliau melihat kepada peluang-peluang untuk semua geri-geri jawatan dan memberi satu tugas ataupun satu peluang untuk mereka ini menunjukkan kebolehan masing-masing. Dan saya rasa peluang ini seharusnya digunakan sebaik mungkin oleh mereka-mereka yang telah terpilih lah.
Sepanjang pentadbiran beliau, peningkatan imej Rizda semakin meningkat menerusi liputan media yang menyeluruh di media cetak dan elektronik. Apatah lagi disokong dengan kejayaan memperoleh sijil MSISO dan beberapa pengiktirafan anugerah lain di peringkat nasional. Kalau sekarang, kalau pergi mana-mana pun orang cakap pasal Rizda, masuk ke TV. Dan pergi kita pun, Dato' Wan pun sekarang semua orang dah kenal. Pergi ke mana-mana pun, kalau pergi ke lapangan terbang, datang dari mana? Rizda kan. Kita mengarah, yang Rizda tu, yang masuk TV tu, yang masuk paper. So, cara tidak langsungnya, memang semua orang kenal Rizda dan juga ketua pengarahan. Dari sudut sukan dan kebudayaan, beliau turut aktif bersama warga Rizda melalui program Bicycle Town, Choir dan Brigade Seni. Dari segi sukan kebudayaan ni, memang Dato' Wan memang banyak bagi sokongan dan dorongan. Because biasanya ia ni adalah satu seni. Kalau tak bagi, kalau misalnya kumpulan choir, kumpulan nasyid, kumpulan Brigade Seni dan juga kumpul Rizda gitu ya. Ini semua adalah satu kumpulan seni. Dan kalau katalah tak ada sokongan dan dorongan ni, kita susah nak mengetengahkan kebudayaan dalam Rizda ni. Tapi ini Dato' Wan memang dibagi banyak sokongan. Dan dengan sokongan dan dorongan ini, kumpulan choir kita telah capai satu tahap yang boleh dibanggakan. Telah terima pujian daripada banyak pihak. Dan kumpul kita pun telah dipanggil untuk majlis-majlis. Dan kita punya tahap sukan pun banyak sokongan daripada Dato' Wan. Kita punya prestasi sukan, prestasi kebudayaan banyak telah tingkat daripada itu. Di samping itu, Rizda juga telah dinobatkan sebagai juara sukan Maxpen semenjak sukan ini ditubuhkan. Tahun ini juga menyaksikan sejarah tercipta di mana Zon Tengah buat pertama kalinya menjuarai sukan kebangsaan kali ke-18. Sebenarnya dalam apa hal sekalipun, termasuk sukan, Datuk KP memberikan visi, vision. Saya menjadikan sebagai satu ambition bagi pihak pegawai dan kita Rizda. Dan kita perfect it into action. Itu yang buat kita berjaya. Tiada yang mustahil sekiranya berfikiran positif. Oleh itu, 12 orang warga Rizda telah dipilih untuk menakluki Gunung Kinabalu. Lontaran ID beliau untuk menakluki Gunung Kinabalu ini telah menyemai semangat Rizda Boleh kepada semua warga Rizda. Misi menakluki Gunung Kinabalu ini sebenarnya adalah untuk menanamkan semangat kiasu di kalangan pegawai dan staf Rizda. Ini idea Datuk KP sendiri. Dan dia nak menjadikan misi menakluki Gunung Kinabalu sebagai contoh kepada semua pegawai di tangan Rizda. Dan saya rasa itu telah tercapai.